Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. BN akan kalah di Perlis, kata Zahidi. Bekas ahli majelis tertinggi UMNO Datuk Zahidi Zainul Abidin meramalkan Barisan Nasional buat julung kalinya akan kalah teruk di Perlis dalam pilihan raya umum ke-15 Sabtu ini. Penyandang kerusi Parlimen Padang Besar itu turut menjangkakan BN akan hilang sekurang-kurangnya dua kerusi parlimen, yaitu Arau serta kawasan ditandinginya. Dalam PRU15 ini, Zahidi yang digugurkan oleh BN bertanding atas tiket bebas untuk mempertahankan kerusi Parlimen Padang Besar. Beliau berdepan saingan 5 penjuru daripada calon Perikatan Nasional, Datuk Rusmi, Ko Chung Liang daripada Warisan, Datuk Zahida Zari Khan daripada BN, dan Muhammad Saad atau Yahya daripada Pakatan Harapan. Kerusi Parlimen Arau pula ditandingi seorang lagi bekas pemimpin UMNO yang digugurkan, Datuk Seri Sahidan Kasim. Beliau bertanding atas tiket BN. Difahamkan satu lagi kerusi, yaitu Parlimen Kangar, BN turut berdepan masalah menarik pengundi susulan kebangkitan gelombang sokongan kepada Perikatan Nasional. Mengulas lanjut, Zahidi berkata ramalan beliau dibuat hasil kajian dan situasi semasa sokongan yang semakin menurun terhadap BN setelah parti itu menggugurkan calon boleh menang. Beliau turut menjangkakan BN akan kehilangan sekurang-kurangnya 9 kerusi Dewan Undangan Negeri pada pilihan raya Sabtu ini. Di Arau 4 kerusi sudah tentunya kalah, yaitu Guar Sanji, Pau, Simpang 4, dan Sanglan. Di Kangar, BN dijangka kalah di Kuala Perlis, Indra Kayangan, Sena, dan Bintong. Di Padang Besar, BN dilihat sudah pasti kalah di Dun Titi Tinggi, manakala Parlimen Arau, Sahidan Kasim, dilihat tidak menghadapi masalah untuk menang. Selain Padang Besar pula, 50-50 untuk BN menang, katanya menurut utusan.